WOOWIE guys, sebelum saya buat announcement giveaway skin-skin yang saya nak bagi tu, korang kena ingat saya akan buat 5 video sebelum video giveaway tu dipublish. So, korang kena berharap sabar ya. Yelah, tak logik lah lepas aku buat video giveaway terus aku buat announcement. Cepat sangat kan. Kita bagilah masa untuk orang-orang yang nak join giveaway tu, betul tak? So, siapa yang belum join giveaway tu boleh join sekarang. Dan ya, jangan risau, korang ada banyak lagi masa untuk join. Sebab apa? Sebab selepas 5 video baru saya upload apa tu, video announcement. So, it's not a big deal. Korang boleh join. Korang nak santai-santai sebelum join pun boleh. Sebab apa? You have a lot of time, okay? Ada banyak masa. Korang nak join video pun boleh. Santai, santai. Yang penting, hidup Raja Kriper, ya? Yeah? Okay? Okay. Mari kita tengok video ni. Video pertama eh. Ni adalah video pertama. Ingat, minggu ni aku buat 5 video. Oh, shit. Okay. Alang-alang sementara nak tunggu. Kita tengok siapa yang nak join kita punya pantun kan. Okay, kita buat eksklusif punya battle. Abang lawan adik. Okay. KingCryper vs Azura, Zahra vs dia punya Abang Tank. Dan Nixra ataupun Mika Suzu lawan dengan I Am Legend. Let's go. Tengok adakah Abang boleh menang ataupun adik boleh menang. Let's go. Kita pakai favourite ke apa? Nak pakai bebas ke atau favourite ke apa? Bebas eh. Okay. Bebas eh. Tanya ah. Alpha, alpha, alpha. Haa. Macam ni. Nama gelap. Okay, let's go. Nama gelap. NANI?! Wah, kerja gila. Item yang agak aneh. Ya, biasalah tu. Kriper dengan attack speed takkan pernah berpisah. Eh, kenapa aku lawan dengan Idora eh? Terbalik eh? Why are you running? Why are you running? What the fuck was that? Tak guna. Ouch. Aku tak kira apa. Ah! Surprise, motherfucker. Go, go, go! Tak guna. Susahnya nak sentuh dia. Yeah, finally. Aku boleh farm. Hehehe.
Ouch. Oh, dia lagi. Oh, dia lagi. Tak pernah insaf ini anak. Okay. Lauk. Enemy spotted. Go, go, go. It was at this moment Jackson knew. He fucked up. Ah, kerja mengepam ni tadi. I help you. Enemy spotted. Let's go. Go, go, go. Alah, apa, jangan risau. Monyet sudah tiada. Bye, have a great time. Tamatkan Eudora tu. Aku jadi tank je. Aku jadi tank. Let's go. Sakit. Macam tu. Tak takut. Kena lari cepat cepat cepat. Cucu cadai cica. Don't push, don't push. Jangan push. Boleh, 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 boleh. Okay. Saja.